Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Pagi Sarawak edisi Jumaat 25 Disember bersama saya Muhammad Azizi Rahim. Kemesraan dalam kalangan masyarakat majmuk di negeri ini perlu dipertingkat demi memelihara perpaduan dan hubungan baik. Dalam perutusan bersempena sambutan Krismas dan Tahun Baharu 2021 yang di-Pertuan Negeri Tun Pahen Sri Abdul Taib Mahmud berkata, kemesraan itu wujud kerana rakyat di negeri ini saling memahami meskipun wujud perbezaan agama dan gaya hidup. Cara-cara kita berhubung menggunakan peluang yang timbul kerana kita sudah mempunyai banyak pengertian dan fahaman mengenai agama masing-masing dan cara-cara hidup masing-masing yang sudah memberi kita cukup peluang untuk bersatu padu. Wan yang terutama juga berkata kesejahteraan dan keharmonian kaum penting untuk membolehkan Kerajaan Sarawak melaksanakan agenda pembangunan yang membawa manfaat kepada rakyat dan negeri. Tuan yang terutama juga berkata amalan berkongsi perayaan menghormati perayaan kaum-kaum lain ialah identiti masyarakat Sarawak yang unik. Selamat. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg dalam perutusan Christmas berkata, perayaan Hari Natal kali ini disambut secara sederhana dengan mengutamakan prosedur operasi standard SOP. Ekoran negara masih berdepan dengan pandemik COVID-19. Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata antara SOP yang perlu dipatuhi termasuk tidak mengadakan upacara sembahyang melebihi had ditetapkan selain tidak melakukan kunjungan ke rumah kenalan dalam memutuskan penyebaran COVID-19. Bagaimanapun beliau memberitahu usaha semua rakyat Sarawak yang patuh dengan arahan jawatan kuasa Pengurusan Bencana Negeri berjaya mengekang penularan tempatan kepada satu digit. Justeru Ketua Menteri berharap mereka yang hendak balik ke Sarawak bersama keluarga untuk perayaan ini memahami tindakan sekatan perjalanan dan kuarantin yang dikenakan bagi mengelak penularan tempatan dari kawasan berisiko terutamanya di rumah-rumah panjang. Saya dan keluarga mengucapkan selamat Hari Krismas kepada saudara dan saudari yang merayakan Hari Krismas. Dan selamat Tahun Baru 2021 kepada semua rakyat negeri Sarawak. Beliau menyatakan demikian dalam perutusan bersempena Hari Krismas dan Tahun Baru 2021. Jadikan perayaan Krismas kali ini sebagai penyatu kekeluargaan. Pengerusi gereja-gereja di Sarawak, Uskup Agung Simon Poh berkata, dengan perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP yang masih berkuat kuasa, ia boleh dijadikan elemen untuk merapatkan hubungan sesama keluarga. And also at the same time, Uskup Agong Simon Poh berkata setiap keluarga hanya dibenarkan berkumpul seramai 20 orang pada satu-satu masa selaras dengan arahan jawatan kuasa Pengurusan Bencana Negeri JBPN. Bercakap dalam perutusan Krismas di Kuching, Simon turut meminta penganut Kristian untuk mengurangkan pembelian barangan Krismas di pusat membeli belah sebaliknya menderma kepada gereja bagi tujuan kebajikan. Uskup Agung Simon Poh percaya dengan kaedah sedemikian ia mampu membantu golongan memerlukan di negeri ini. I wish everyone, all the viewers, a very Merry Christmas and God bless you all. Thank you. Sempena sambutan seperti sambutan Aidilfitri dan Gawai, perayaan Krismas atau Hari Natal di Limbang disambut dalam suasana norma baharu berikutan pandemik COVID-19. Namun sambutannya tetap diraih dalam suasana sederhana. Sambutannya disebabkan oleh kita terpaksa ikut SOP, lepas tu sanak saudara kita pun tidak dapat balik kampung disebabkan terpaksa pakai flight apa semua. Jadi sambutan dia agak sederhana, kita ada sembahyang, ada sikit makan-makan je lah untuk tahun ni. Kurang meriah lah, ya hanya mungkin satu hari saja.
Ya. Tapi sambutan dengan keluarga tu masih ada lah, ya? Okay, bang? Ya, ya. Sambutan tu masih ada. Cuma tidak menjemput ramai kawan lah datang ke rumah. Hanya dalam 20 orang saja. Sementara itu, sebuah kedai kek di Limbang tidak menyangka tempahan kek untuk sambutan Christmas kali ini di luar jangkaan walaupun sambutan ketika Perintah Kawalan Pergerakan. Memang di luar jangkaan, ada yang order last minute. Okey, dalam jangkaan sehari itu kadang-kadang kami akan terima yang last minute tu kadang-kadang sampai 10 biji, 15 biji. Lepas tu belum lagi kami masuk yang kami prepare siap sedia. Kadang-kadang kami punya chiller biasanya susahkan penuhlah, sentiasa licin. Saya Komisioner Polis Sarawak mewakili seluruh anggota pegawai-pegawai Polis Sarawak ingin ucapkan selamat menyambut Hari Krismas kepada pegawai dan anggota polis yang akan menyambut Hari Krismas dan semua rakyat Sarawak. Saya ucapkan selamat Hari Krismas. Berhati-hati jalan raya dan pertamakan keselamatan. Selamat menyambut Hari Krismas kepada semua penganut agama Kristian di negeri Sarawak dan juga di seluruh negara secara amnya. Saya minta semua patuhi peraturan jalan raya dan juga patuhi SOP COVID-19. Dan saya juga ingin mengucapkan selamat tahun baru 2021 pada semua dan kita berharap dan mendoakan untuk tahun akan datang kita semua akan beroleh kesejahteraan dan kesihatan yang baik dan kita juga mendoakan agar pandemik COVID-19 ini akan segera berakhir. Nah, kesempatan ini saya ucapkan selamat Merry Christmas kepada semua teman-teman dan keluarga saya yang sekenal ini. Selamat Hari Christmas kepada rakan-rakan yang meraikan dan selamat tahun baru kepada semua. Kami ingin mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat Tahun Baru. Kita ke berita seterusnya. Pusat Sehenti dan Intervensi Awal OSEIC di Matang telah menerima seramai 110 kanak-kanak berkeperluan khas di Kuching setakat ini. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, daripada jumlah itu 54 orang kanak-kanak autistik, 17 lambat bercakap dan 10 lagi kelewatan pembangunan secara umum atau Global Development Delay (GDD). Kanak-kanak yang berkeperluan khas kalau diberi intervensi seawal mungkin insya-Allah dari segi kadar suksesnya adalah lebih baik. Malah pusat itu turut berperanan memulihkan 5 kanak-kanak sindrom Down manakala 23 kanak-kanak lagi sedang menunggu diagnosis. Dato' Sri Fatimah ditemui pemberita selepas lawatan khas isteri Ketua Menteri Dato' Amar Jumaani Tun Tuan Kebujang di pusat berkenaan. Pengurusan tanah perkuburan Islam di Bandaraya Kuching akan dipertingkat dengan adanya Kompleks Pusara Islam Semariang SICC yang dijangka siap pada tahun 2022. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri yang bertanggungjawab mengenai hal ehwal Islam dan Dewan Bandaraya Kuching Utara, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, kompleks yang berfungsi sebagai pusat sehenti itu bakal memberi manfaat kepada masyarakat Islam di sekitar bandaraya ini, terutamanya bagi pengurusan jenazah. Menurut Datuk Dr. Abdul Rahman, pembinaan SICC mengambil kira keperluan penduduk setempat terutama bagi mereka yang sukar untuk menguruskan jenazah di kediaman masing-masing. Selain itu, ia sebagai pemudah cara pengurusan jenazah memandangkan lokasinya yang terletak di kawasan tanah perkuburan Semariang. Beliau berkata demikian pada Majlis Pecah Tanah Kompleks Pusara Islam Semariang di Kuching. Kompleks yang bernilai RM3 juta dengan menerapkan teknologi hijau itu akan menyediakan beberapa kemudahan termasuk bilik mandi jenazah, surau serta bilik air selain keperluan bagi memastikan keselesaan para waris mengiringi jenazah. Dalam perkembangan lain, Datuk Dr. Abdul Rahman memberitahu terdapat 334 tanah perkuburan Islam di Sarawak namun sehingga kini
kini hanya 36% sahaja yang telah mendaftar serta mewakafkan tanah tersebut kepada Majlis Islam Sarawak. Sehubungan itu, beliau menyeru agensi terlibat untuk bergerak lebih aktif bagi memastikan kesemua tanah perkuburan diwakaf dan didaftar dengan segera ke arah penyelarasan pengurusan tanah perkuburan Islam lebih sistematik. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HCP Limbang merekodkan 80 kes atas pelbagai kesalahan melibatkan pelbagai akta dengan nilai rampasan RM1.564 juta dan kompaun RM17,450. Ketua Cawangannya Pulnama Tarah berkata kesalahan itu berdasarkan aktiviti penguatkuasaan di Limbang dan Lawas bermula Januari sehingga 18 Disember lepas. Daripada jumlah ni 19 kes di bawah Akta Keluhan Harga dan Anti Pencatutan 2011, 7 kes di bawah Akta Keluhan Harga, Akta Keluhan Bekalan 1961, 7 kes di bawah Akta Perihal Dagangan 2011, 46 kes di bawah Akta Timbang dan Sukat 1972. Manakala satu lagi kes direkodkan di bawah kesalahan Akta Perlindungan Pengguna 1999. Beliau menyatakan kesalahan di bawah Akta Kawalan Bekalan merekodkan nilai rampasan tertinggi iaitu RM1.552 juta dengan nilai kompaun RM3,200. Sementara itu, sebanyak 5,388 buah premis meliputi kawasan bandar dan luar bandar di Limbang serta Lawas telah diperiksa. Beliau memberitahu pemberita selepas melakukan pemantauan skim harga maksimum musim perayaan Krismas di Limbang. Mengulas lanjut pematuhan peniaga di Limbang, KPDN HEP Limbang mendapati peniaga mematuhi peraturan tersebut selain memberi keyakinan bekalan barangan mencukupi. Sekian berita pagi Sarawak. Sebelum itu, kami warga RTM Sarawak mengucapkan selamat menyambut Hari Krismas kepada penganut beragama Kristian di seluruh negara. Raikan sambutan kali ini bersama keluarga tersayang namun tetap mengutamakan SOP. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum. We'll be right back.